dekat luar sana ada je company ataupun ada je syarikat yang mengamalkan benda macam ni. For example, mungkin korang datang interview kan, dia akan tanya, boleh saya tengok tarikh lahir awak? Pada masa tu, bila dia tahu tarikh lahir awak, dia akan try kira awak ni nombor badan berapa. Sebab ada sesetengah mereka percaya yang nombor badan ni sangat-sangat penting dalam organisasi. Apa tu nombor badan? Ia adalah nombor yang terhasil daripada kombinasi tarikh lahir korang dan juga turutan korang dalam family. Contoh kalau korang anak nombor 2 ke nombor 3 ke nombor 10 ke, daripada nombor tersebut, dia cantum darab bahagi tolak apa semua, akan ada satu nombor. Nombor tu adalah nombor badan korang. Satu lagi cara adalah melalui teknik palmistry, iaitu inilah hand reading. Untuk palm reading ni, diorang ada banyak cara dan teknik, dan line-line ataupun garisan-garisan dekat tangan ni sebenarnya memainkan faktor-faktor penting dekat dalam diri kita tau. Ada satu kaedah lain juga yang saya rasa macam benda ni agak scary sebenarnya kalau nak cakap. Sebagai contoh, apa yang saya nak cerita dengan you guys ni adalah pengalaman saya sendiri . Ada satu hari ni, saya dengan kawan saya masa tu baru balik kerja. Jadi kita sebagai perempuan ya, kita kena mesti ada satu bulan yang kita nak pamper diri kita, kita nak manja-manja. Manja-manjakan diri, kita nak pergi spa lah konon. Tapi tak boleh sebab spa kena book. Jadi kita orang akan pergi dekat this one area, iaitu downtown ataupun uptown. Dekat uptown ni, semasa kita orang pusing-pusing tu, kita ada jumpa one booth ataupun stall seorang makcik ni. So pada masa tu, saya dan kawan saya ni pun buat keputusan, okey lah, kita try lah urut dengan makcik ni sebab kaki time tu pun dah sakit sangat. Jadi kawan saya adalah orang pertama yang urut dulu. And masa dia mengurut tu, makcik ni akan tanya macam-macam soalan. Sambil-sambil urut tu, dia akan tanya, awak ni dah kahwin ke? Awak ni ada sakit apa-apa ke? And tiba-tiba masa urut tu, dia boleh cakap macam ni dengan kawan saya. Dia katalah, awak kalau jumpa lelaki yang nama dia bermula dengan huruf S, dia sesuai dengan awak. Saya pada masa tu, saya dan kawan saya pandang each other dan kita orang pun macam, okey, makcik ni, saya nak bagi tahu, makcik ni bukan orang lokal ya. Makcik ni adalah orang daripada seberang. Tapi saya pelik. Kalau nak cakap kaedah palmistry ataupun urut kaki, kalau nak cakap scientifically, kalau you tahu urut kaki, of course, you tak ramal benda-benda macam ni. Ini bagi saya adalah ramalan. Kalau you mengurut, you hanya tahu mungkinlah orang ni akan ada sakit apa ataupun orang ni mungkin ada masalah susah nak lawas. Betul tak? Diorang tak tahu benda-benda yang macam ni. Jadi bila saya berdepan dengan situasi macam tu, saya terus jadi macam takut tau. So apa saya buat? Lepas balik tu memang saya cakap dengan you guys, saya terus, I dah tak nak pergi dah tempat ni. And esoknya tu, saya jumpa kawan saya balik di office. Saya tanya, okey ke semalam lepas mengurut? And kawan saya pada masa tu, dia cakap dengan saya, lepas dia balik, dia mandi. Malam tu, tengah-tengah malam tu, dia rasa badan dia sakit-sakit. Saya tak tahulah, saya just risau je lah kan. Sebab kita tak tahu juga, macam setengah orang mungkin ada yang dia amalkan. Sometimes mungkin dia mengurut-ngurut tu bukan kosong. Betul tak? Pada anda di luar sana yang mana rasa nak pergi mengurut dekat mana-mana tempat ke, just be careful lah supaya jangan terkena benda-benda macam ni. Sebab kita pun tak nak terlalu taksub dan percaya sebab kita tahu ada kuasa yang lagi besar dekat atas sana.